Okay. I'm yang akan saya sampaikan dalam perjalanan perjalanan bahasa yang kita jual bagi kelas buat impian saya ingat ok, saya duduk <tuk tangan> uh, pastikan semua membuka buku teks bahasa yang kita dua, iaitu uh, di halaman buku surat 20 kembara, perluaskan pengetahuan itu satu ketukan tentang tentang dunia kembara yang berkata kembara, perluaskan pengetahuan. tak di mana apa perkara menarik yang bincangkan dalam, dalam dalam kembara, perluaskan apa kata adjektif ah ha? okey bagus alhamdulillah terima ah okay. kata, -kata, -kata, -kata <gat> adjektif merupakan salah satu merupakan salah satu kata uh, kata yang penting dalam sistem bahasa dan kata bahasa bahasa Melayu eh ya. okey itu saya buat dalam uh, carta ahli simulasi pengajaran dan pembelajaran bahasa Melayu kelas 2 kelas 2 ujian 25 26 hari Abdul Rahman Bontol Toya. Okey, saya Cik Kamal Ali yang akan saya sila satu guru kelas bahasa Indonesia ini menerangkan sistem bahasa kata bahasa yang berpasangan pada kata adik. Pertama, konsep kata adik tiga. Konsep kata adik adalah sejumlah perkataan yang dapat menjadi unsur dan inti dalam frasa adjektif. Golongan kata adik ini golongan sub sama sub golongan yang ketara Namun demikian, kata adjektif dapat dibahagi pada sekurang-kurangnya Sembilan kata adjektif yang telah saya senaraikan sebelum ini ya. Pertama, iaitu kata adjektif sifatai Kata adjektif warna Kata adjektif ukuran Kata adjektif bentuk eh ya. Bentuk structure ya. Kata adjektif pancang Kata adjektif warna Waktu kata adjektif bicara kata adjektif bicara kata adjektif perasaan setiap orang pastinya mempunyai perasaan ya ya. Baik, a perbincangan kita berdasarkan kata adjektif ini akan berpandukan sebuah petikan yang bertajuk Kemara meluaskan pengetahuan. Ya, makin kita mengembara, makin luas pengetahuan kita ya. Makin makin banyak ilmu yang kita peroleh ya. Okey, apakah yang anda faham tentang a pengetahuan meluaskan pengetahuan ini? Kita lihat kembali pada aktiviti yang terkandung dalam a petikan kembara meluaskan pengetahuan ini ya. Baik itu anda perlu melihat kembali empat kata adjektif yang terkandung dalam petikan Gembara meluaskan pengetahuan ini. Ya? Pertama, dia dinyatakan dalam adjektif tambahan, mengenal pasti atau kenal pasti kata adjektif jarak, panca indera, ukuran dan sifatan dalam bahan. Seperti yang saya telah katakan tadi, tapi hanya mengambil empat jenis kata adjektif iaitu jarak, panca indera, ukuran dan sifatan dalam bahan teks Gembara meluaskan pengetahuan kedua cik, uh, objektif pengajaran cikgu yang kedua pada hari ini ialah uh, menyenaraikan uh, membina lima ayat berdasarkan kata hak ah, ya. Okay. Pertama cikgu akan terangkan dulu iaitu kata ayat cikgu Kata di, adalah petikan ini ya. Di manakah kata adjektif jarak yang boleh kita peroleh di sini? Cuba so, bagi satu contoh. Jarak. Bagus a uh, dia ya. ya. Uh, wah jauh juga tempat itu kata Aswat kan. Ha, uh, merujuk pada dialog yang Aswat katakan itu, wah jauh juga tempat itu. Berdasarkan jauh juga itu apa yang kita boleh buat ayat berdasarkan kata adjektif tempat itu jauh atau jauh juga ayat itu Cuba bagi satu contoh. Jauh jauh, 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 jauh. jauh ya. Okay, ya. Uh, jauh ni mata dekat di hati. Satu ayatlah percubaan buat satu ayat artis. Ya. Satu, ya. satu ayat sama iaitu keadaan je bicara. Jauh di mata dekat di hati. Ya. Jauh di mata hati So saya gariskan jauh ni, eh. Jauh di mata dekat di hati Kita eh? perkataan jauh Perkataan dekat yang menjadi punjang penting dalam kata adjektif jabra. Satu lagi, perkataan ini disinyoni digunakan dalam perkataan dalam ayat biasa maupun lirik-lirik lagu, maupun perkataan cerpen, puisi. Jadi, kata adjektif ini luas dia boleh gunakan dalam pelbagai konsep ayat. Dia tidak kisah dalam ayat yang bersifat ilmiah, ayat yang bersifat kreatif, ayat yang bersifat gaya bahasa dan sebagainya, tapi dia dapat memperkaya lagi keindahan bahasa dan juga tata bahasa kita Saya bagi satu lagi contoh ya, itu yang jauh di mata yang dekat di hati ya yang dekat di hati okey kita ambil, kita ambil contoh yang dia kerja ni tadi ya terima kasih Ahmad Daniel okey bila kita tengok di sini dekat sahaja kita buat ya aswad aswad merasakan uh, tempat tersebut dekat dengan tempat uh, tempat kemarin tersebut dekat dengan tempat yang dia tinggal ha ni dapat dapat sini perkataan dekat sahaja ya wah jauh juga bawah jadi dekat saja aku buat, ya okey panca indera kalau ada segi kata adjektif panca indera panca indera kita lihat di sini banyak ada um, ada lima jenis kata adjektif panca indera itu rasa pandang dengar bau dan sentuh kalau rasa apa kata ayam kita rasakan dengan rasa bagi contoh contoh kalau bila kita makan apa yang kita rasa masih okey baik masih bab tuan masih ikan ikan masih ikan masih tersebut rasa rasa masihnya semakin uh, semakin meng, menghilang disebabkan proses pengawetan satu lagi makanan berasa apa uh, makanan di human berasa apa manis betul eh uh, manis eh we formula tu berasa apa manis dan sedap eh uh, kan kalau kuih mesti rasa manis dan sedap uh, lagi apa lagi rasa lazat rasa lazat kan semua makanan ada rasa kelazatan yang tersendiri nasi ayam tersebut, nasi ayam cekerai tersebut berasa lazat ha, Kelazatan tak dapat ditanyi hmm, rasa so, makanan di situ Rasa, rasa makanan yang kita dapat tengok Dia ada aspek rasa yang tekan kata hati tu pancak indera Okey, kalau dengar tak Kalau dengar dia bersifat apa? Merdu, dengar sini kita dengar apa? Kita dengar nyanyi Nyanyi yang anu nyanyi ramakan, merdu merse atau gemersik. Ah ha, suara ah uh, suara gemersik penyanyi tersebut umpama buluh pering, buluh perindu. Ah ha, seperti contoh suara gemersik Datuk Syarifah ini umpama buluh perindu. Ah ha, okey. Umpama buluh perindu. Tapi uh, memang bersik atau gemersik ya. Tidak semua memiliki orang memiliki suara gemersik ya. Ah uh, nyaring dan bising. Ada suara nyaring, ada suara bising kan? Ha, suara suara bising yang kedengaran daripada kelas 2 uh, tingkatan 2 di hujung sana telah mengganggu suasana pembelajaran di kelas yang terawal ini. Sebab ha, bila kita belajar, kita ada terdengar suara yang bising, dia sedikit dia, dia mengganggu suasana pembelajaran. Betul tak? Ha, ya, jadi itu kita jawabkan sebagai suara. Ini. Bising pun merupakan salah satu Uh, kata penting yang dalam Kata ini adalah kata adjektif panca indera. Ya. Faham semua? Ya. Boleh Okay. Boleh bina semuanya lima ayat saja. Okey. Seterusnya di sini saya letakkan kata adjektif yang kedua, kata adjektif iaitu kata adjektif ukuran. Apakah ukuran yang kamu fahami? Penjabat. Panjang, tinggi, pendek kan? Panjang, bisa contoh uh, uh, ayat apa? panjang apa? Apa yang kamu suka dengan pembinaan ayat panjang? Penjabat. Panjang jambatan. Okay, contohnya panjang jabatan Pulau Pinang Jabatan Pulau Pinang bukan jabatan yang terpanjang di Asia dan juga di Malaysia ya. Ha, itu juga yang pembinaan jabatan Pulau Pinang, Pinang yang kedua yang semakin panjang dari sekitaran Okey, tinggi ha, Tinggi Menara Burj Al Khalifa disifatkan sebagai menara kedua yang terbesar di dunia ha, Kita dapat tengok ketinggian satu menara tu Kita boleh buat pengelesaikan ayat tinggi ya. Ayat yang bersifat uh, Apa? Yang kita dapat di ukuran Okey, ha, uh, sifatan Sifatan ada sifat karakter, uh, gaya kan okey sifat tadi, dia bersifat apa orang kata baik jahat cerdik pandai uh, baik jahat cerdik pandai baik jahat cerdik pandai kenapa tergopoh tergopoh gapa uh, boleh a uh, tip bincang sini yang kita bincangkan sini tergopoh apa dia yang kamu boleh buat sekali contoh boleh contoh contoh a tergopoh uh, tergopoh uh, Ali uh, tergopoh jadi, ha, ini tengok apa tidak sempat menikmati sampai pagi untuk pergi ke sekolah. Biasa bila kita nak bila kita nak keluar ke sekolah pagi pagi kadang-kadang kita tak sempat nak sarapan pagi kita tengok apa ataupun <tuk> tak sempat pergi. Duduk di makan tak sempat nak berjamaah atau minum secara elok. Tak akan guna sesuatu apa tak menuju ke pergi Perhimpunan di, di dataran terbuka setiap pagi kan Dataran 4 mesti kena denda kan ha, So, 20 orang apa? Kita mesti dikenal kata yang tergopoh kan? Ataupun gopoh kan? kata kata gopoh Seterusnya kata adjektif uh, Sifat yang terakhir Yang terakhir ialah Iaitu uh, Apa? Kita tengok di sini perkataan tenang Tenang uh, Bagi satu contoh ayat yang menggunakan perkataan tenang Sungai Nye Ah, uh, sungai Nel kan Sungai Nel bukan sungai yang tenang Dia bersih kan Dan memiliki sejarahnya yang tersebut Jadi ok saya masukkan tenang kan kata adjektif sifatan ya. Adjektif sifatan ya. atau pun sifat sifatan iaitu ya? sungai ini merupakan sungai yang tenang di Mesir. Sungai yang tenang di Mesir. Di Mesir dan memiliki sejarahnya yang tersendiri. Ha, faham ya? Dan ini dia ada dua ya ada sungai Nil yang apa sungai Nil utara, sungai Nil selatan, sungai Nil kuning. Ha, dia kata ada sungai Nil yang berdarah pada zaman Firaun dulu kan. Peristiwa tu. Jadi sungai Nil antara sungai yang memiliki sungai yang tenang dan juga memiliki sejarahnya kesini dari zaman dari zaman ke zaman hingga kini ya. Itu yang antara sungai yang warna hitam eh. dan bersih ya. Dan kita nampak kat dari sini kita nampak rumusan daripada apa yang anda fahami berdasarkan berdasarkan juga berdasarkan empat kata adjektif yang terkandung dalam uh, teks kemarin bulan ni tentang kata apa, apa yang anda fahami di sini kata empat kata api yang terkandung di sini okey berdasarkan empat kata api yang terkandung dalam a uh, kemara petikan kemara meluaskan pengetahuan ini iaitu kata api jarak pacar indera, ukuran dan sebagainya anda boleh membuat ayat berdasarkan ni Kalau untuk ulang kaji boleh buat 5 ayat berdasarkan kata sejarah 5 ayat ataupun 2 ayat berdasarkan kata ayat sifat ikhira 5 ayat berdasarkan ukuran dan sifatan dan bahagian Jadi pada yang berapa hari boleh bincang dengan cikgu dalam kelas yang akan datang Sebagai latihan pengukuhan Kita penting Penting untuk kita membuat 5 ayat ni sebagai persediaan untuk perbezaan akhir tahun dan Perbezaan pertengahan tu yang tidak lama lagi bakal menjumpulkan Okey, seterusnya